Tuan-tuan ada pengalaman kerja betul? Tuan-tuan ada pengalaman berkeluarga betul? Tuan-tuan ada pengalaman berjiran betul? Itu semualah modal untuk kita berkarya. Cuma apa yang tuan-tuan perlukan adalah format penulisan. Jadi benda yang tuan-tuan buat selama 2 hari nanti bukan sahaja boleh digunakan untuk buletin, tetapi ini adalah modal untuk tuan-tuan berkarya nanti. Tapi ada kaedah. Nanti saya akan tunjukkan ada 5 syarat bagaimana menghasilkan tajuk yang berpengaruh. Dan ada 13 cara menghasilkan tajuk rencana yang orang akan lihat tuan ini. Setiap kali baca rencana ini sangat variasi lah. Orang sanggup bayar untuk majalah tu. Saya membayangkan benda yang sama boleh berlaku untuk buletin. Sampai satu masa orang akan tanya, tak ada yang versi compilation ke? Sebab banyak artikel yang bermutu. Salah satu benda yang menaikkan reputasi tuan-tuan adalah konten. Isi kandungan yang berkualiti. Semakin bagus kualiti karya tuan-tuan, semakin dijadikan rujukan. Dalam pemilihan foto untuk tujuan buletin, gambar-gambar yang dipilih, yang diletakkan dalam buletin, harus memandang ke dalam. Kenapa? Sebab dia mengarahkan mata pembaca melihat ke dalam buletin. Ada lebih perkataan, susunan? Ayat, susunan? Memang senang apa? Dan ini kepimpinan terpaksa. Okey. Sekarang ni apa yang akan kita buat sama-sama? Okay, kita akan bedah siasat majalah ni. Daripada majalah ni, kita akan keluarkan keluarkan ciri-ciri yang kita rasa apa keistimewaan majalah ni, apa yang menarik tentang majalah ni, dan kita akan keluarkan checklist, senarai. Okay, daripada senarai tu nanti kita akan lihat satu-satu supaya benda ni tuan-tuan boleh tiru semula dalam penghasilan buletin nanti.